Perintah Sarawak mengungkup ke tanah 8 ekar pemesai dengan pemerik RM20 juta dengan sekolah sekunderi Chung Hua Lumur 4. Premier Sarawak, Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman, Sohari Tun Dato' Abang Opey Mada, pemeriknya dikenanya sekolahnya nyedia ke peringkat guna sekolah ke cukup dikena nebiak. The government has decided to allocate 5 acre land to this school. 5 acre. Dan kepada the trustee of the school, we give you another 3 acres of land. Meaning 8 acres. For the trustee, 3 acre. For the sekolah, 5 acre. And tonight, I'm giving you grant of RM15 million for the school. For the trustee, I give you RM5 million. Ia mai beritanya maya perami makin lemai tahun baru Cina 2024 ngau perami nyambut 45 tahun persekutuan persatuan Cina bahagian Kuching, Kota Semerahan dan Serian di Kuching hari Minggu tu tadi. Premier Sarawak Megat Mada pengerembai ekonomi negeri itu mengemuntang ke perintah nyaup nambah ke pemanah peringkat guna pelajar ngagai nembiak Sarawak. Kelimparinya kuya randau berkawal numbuh sebuah agi universiti di negeri itu megak diatur. We are eyeing on Fudan. We are at the moment, Dr. Sim knows, engaging with Fudan University. If they agree to have their campus in Sarawak, Fudan. And Fudan, as you know, is the top 5 in China. So that our student from Sarawak can further their study in Fudan campus. And I hope both the government and the Consul General is here, both the government and the Malaysian government, if there is a proposal, will agree to have the university sited in Sarawak, especially for Fudan. Ia Universiti Fudan Siti Arilima Universiti pemadu nyulut di China lalu ngarap ke ranaunya boleh pemujur. Bak pengeraminya Dato' Petinggi Abang Zohari memata ke pengawak bersilih ngau nyuak ke hak tanah serta pengawak nyuak ke cek ngagai sekolah sekunderi Chung Hua Lumur 4.